Huh. Okey, mesej ni saya tujukan khas buat isteri saya eh. Sayang, ni I belikan Porsche makan khas untuk you supaya you agree untuk sign borang I nak kahwin satu lagi. Contoh, itu adalah contoh dialog bila seorang suami tengah pujuk isteri dia nak kahwin satu lagi eh. Aduh, berpeluh. Habislah, tidur luar lah malam ni. So, ni guys, Porsche makan. So, kenapa orang Melayu, especially orang perempuan, suka sangat dengan kereta ni, Porsche makan ni kan? Sebab, ini adalah Porsche guys, sebuah Porsche yang paling-paling murah. Porsche Macan ni adalah sebuah Porsche yang paling-paling murah, paling entry level eh. Dan yang berada depan kita ni adalah variant Macan base model. Atas dia ada lagi lah Macan T, Macan S, Macan GTS kan. So dalam video ni saya nak ceritakan kenapa orang perempuan tak kira Melayu, Cina, India suka sangat dengan kereta ni. So segalanya tentang Porsche Macan dalam video ni guys. Let's go! Let's go, let's go. Biar jalan berliku, takkan ku perlahankan laju. Biar kabur mataku. And satu fakta yang mungkin korang tak tahu lagi, nama Porsche Macan tu sendiri diambil sebenarnya daripada perkataan Indonesian. Indonesia punya perkataan Macan, bermaksud tiger, bermaksud harimau lah dekat sana kan. So Porsche Macan ni memang nama dia sendiri diambil daripada Southeast Asia, Asia Tenggara eh, memang region sini eh. So mungkin sebab tu kereta ni popular kat sini. So Porsche Macan ni actually mula-mula dilancarkan pada tahun 2014-15 lebih kurang macam tu. Masih lagi generasi yang sama, masih lagi Porsche Macan yang ni, cuma dia dah melalui dua kali facelift pada tahun 2019 dan tahun lepas 2022. Apa yang berubah daripada yang versi asal dia, korang tengok lampu dia dah ada macam 4 LED tu kan. Lepas tu bumper depan ni design dia dia macam tenganga sikit, lain sikit design dia daripada yang asal. Saiz kereta ni actually adalah saiz lebih kurang mid size SUV, boleh dikatakan saiz Proton X70 lah. Ya, ni adalah saiz buah Proton X70 ataupun Mazda CX-5 ataupun Honda CR-V, dan antara rival terdekat Porsche Macan ni adalah paling dekat Mercedes GLC Coupe, yang coupe tu, dan mungkin lain juga BMW X4 ataupun Land Rover, Range Rover Evoque, ataupun yang baru saya review minggu lepas baru keluar, iaitu Maserati Grey Cali. Semua tu saya dah buat. Korang boleh klik link dekat atas ni untuk korang tengok review Maserati Grey Cali ataupun Mercedes GLC Coupe dan Range Rover Evoque dekat ruang description bawah ni guys. Spoiler rim dia korang tengok, dia datangkan dengan saiz 21 inci besar gila. Tapi kalau korang ambil Macan yang tak customize apa-apa, mungkin spoiler rim dia saiz 19 inci macam tu, kecil sikit. Dan ketinggian, actually ketinggian kereta ni dia boleh adjust korang tengok. So ketinggian dia boleh jadi tinggi ataupun boleh jadi rendah kalau korang nak pergi off-road ke kan. And bahagian belakang dia adalah satu perspektif antara paling cantik untuk Porsche Macan ni, yang mana tail light dia bersambung di antara kanan dan kiri untuk versi facelift sebab untuk Macan yang asal 2016 tu dia tak ada, dia terpisah, dan didatangkan dengan quad pipe exhaust system, dan nombor plate dia tak ada dekat sini. Nombor plate dia dekat bumper bawah. So, macam mana nak buka dia punya boot? Kan? Tak ada. Sini tak ada. Tersembunyi dekat wiper sini guys. Dan boot capacity dia dikatakan lebih kurang bersaiz 500 liter. Tidak begitu besar. Dan bawah ni ada apa-apa tak? Tak ada tayar spare, tapi dia ada, at least dia ada ruang untuk space saver spare wheel tire Dan satu lagi, seat dia boleh diturunkan secara 40-40 dan 20 split. So bro, aku nak tanya kau, kalau aku ambil kereta ni, di antara kalau aku ambil kereta ni dengan Mercedes GLC Coupe, mana satu yang kau rasa lagi sesuai untuk aku? Definitely this one lah. This one Porsche Macan lah, of course lah. Sebab apa? One solid reason kenapa aku perlu pilih Porsche Macan lebih daripada Mercedes GLC Coupe. The driving feel bro.
This one tak rasa macam an SUV. This feel like a car. Tapi bukan je orang kata kereta ni kereta perempuan bro. Porsche Macan. Taklah bro. Yes, it is more to perempuan tapi lelaki for the driving is the driving feel is totally different bro kereta ni. So it will suit untuk lelaki. Okay bro, daripada segi dia punya bahagian dalaman ni compare dengan GLC Coupe, kau rasa mana satu yang lagi cantik, mana satu yang lagi appealing lah? Of course, Mercedes lah. Mercedes dia punya interior, dia punya glossy-glossy part nampak tak boleh lawan sangat. Eh. Tak boleh lawan. Tak boleh lawan. Nampak sangat luxury. Kita one is more to luxury lah. They are known for that lah. But this one pun okay juga this sebenarnya. This one pun okay, yes. Cuma kalau nak comparekan this one dengan Mercedes, tak boleh lah. Even the previous generation lah, memang lagi cantik. Tapi kalau BMW X4, oh, this one. BMW dia punya interior dalaman dia semua plain, sama. Tapi kalau nak bandingkan pula dengan Maserati Grecale. Maserati Grecale luxurious guys, luxurious, sangat-sangat luxurious. Memang tapau eh, tapau this one eh. Tapau this one. Even Mercedes pun dia dah tapau dah. Okay, kalau Maserati Grecale dia ada dua screen, satu aircon kat sini. Tapi untuk Porsche Macan ni, attraction bahagian dalaman ni adalah dia punya bahagian gear console ni guys. Cuma untuk versi facelift yang kali ni, dia dah buang button yang banyak-banyak dekat tengah-tengah yang memang cantik untuk Porsche tu eh. Dia ada garis-garis. Tak ada dah. Sekarang dia more kepada touchscreen saja. Start daripada atas sini, korang tengok ada button-button. Aircon, controller sebelah sini dan sebelah sini. Kalau korang tengok ni ada button off-road. Benda yang sama dengan Macan sebelum ni yang ada button-button, cuma ditukarkan kepada touchscreen. Okay, aku nak tanya kau, dalam banyak-banyak benda kat dalam kereta ni, apa yang paling attractive, paling unik sekali lah untuk kau? Saya punya clock. Oh, dia punya jam ni eh. Dia punya jam. Untuk Maserati Grecale ada juga dia punya jam, tapi dia dah tukarkan kepada bentuk digital. Tapi ini masih lagi analog, masih lagi kosong eh. Yang mana benda ni dulu jadi stopwatch lah kalau korang nak main drag race kan. Tapi dia tak banyak fungsi sebab dia bukan digital. Macam Maserati Grecale tu dia boleh jadi kompas, dia boleh jadi macam-macam. Tapi bagi aku, aku lagi suka analog ni bro. Dia macam ada value tau. Betul. It's like macam iWatch compare dengan Rolex. Hope Porsche dia takkan tukarkan jam identiti Porsche ni sampai bila-bila eh. And dia ada skrin besar 10 inci dekat tengah-tengah ni, tapi tak banyak fungsi sangat. Dia tak ada button dekat tengah-tengah ni macam BMW, Mazda, Mercedes kan. Korang tak boleh control, tapi dia tukarkan dekat sini guys. Tapi masih lagi kena touch eh. And satu lagi, kurang dia lah. Kurang kalau bagi aku, kurang dia meter cluster dia bro. Yes. Dia tak fully digital tau. Dia masih lagi analog, cuma skrin yang bahagian tepi sebelah sini saja digital. And adakah ini yang kau katakan dia kalah dengan Mercedes? Yes. This is all the benda-benda kecil yang dia kalah dekat Mercedes lah. Kurang premium dia. Kurang premium yes. dia lah eh. Yes. Actually bro, dalam kereta ni kita boleh custom apa yang kita nak. Kita nak kerusi merah, dashboard dekat sini merah, or warna coklat, warna putih. Up to you guys. You boleh custom, just kena pay extra. Boleh jadikan nampak premium juga. You can custom everything, you can custom. Yeah, especially bahagian sini bro. Ni macam Azia, at least color gloss black lah kan. Yes. Sebab aku ada nampak versi Macan yang di color gloss black lah. Mungkin ada dia tambah garnish something lah yes. kan. Yes. Daripada segi comfort bro, kau duduk sebelah, comparekan dengan kereta-kereta saingan dia tadi. Kalau compare comfort dia, kalau compare dengan Mercedes, memang Mercedes is more comfort lah. Sebab Porsche is well known for dia punya handling. So, dia punya suspension dia keras sikit. Tapi adakah keras level yang macam tak selesa? Tak. It's very comfort. Very sangat-sangat comfort. Tapi kalau compare baru dia ni. Kalau tak, this car memang feels like memang 400,000 car. Kalau daripada segi dia punya handling? Handling this. Tak ada lain eh? Tak ada lain. Tak boleh lawan. Tak ada kereta SUV mid-size setakat ni yang saya drive yang lagi baik daripada Porsche Macan ni guys. Handling. Wow, RPM 6 lebih tak split second sebab dia menggunakan gearbox dual clutch transmission eh. Super blink tap. Ya, dikatakan ini adalah sebuah SUV yang ada ability handling drive macam GTI eh. Wow. Tak rasa SUV eh. Tak rasa SUV. Oh, so nimble bro. Bro, best gila. Oh, ini adalah driving character yang aku nak bro. Tak rasa SUV, dah macam kereta dah. Handling macam kereta bro. Oh.
Definitely one of the best handling SUV, guys. Comment? Oh, no comment, bro. Awesome, go. Kalau SUV lain dah terbalik dah. SUV lain dah terbalik dah. Kalau kau jadi driver kereta ni, kat mana kau nak simpan kau punya smart tag? Dalam sini. Ini. Dalam sini kecil. Sangat kecil. Korang boleh letak satu wallet ataupun sunglass case. Sebelah sini tak ada compartment. Dia punya door pocket dia pun sangat-sangat kecil, tapi dia ada segmented. Okay. And steering dia, aku suka, bro. Dia ada driving mode dia dekat sini dan dia masih lagi keep dengan physical button lah. Yes. Dia ada pedal shift. Metal, bro. Metal. Yep. And satu lagi. Apa yang kita tertinggal, bro? Seatbelt warna merah. Seatbelt warna merah, Daripada segi dia punya performance, aku suka dia punya bunyi. 6,000 RPM, 6,000 RPM. 0 to 100 km kita ni boleh mencapai sepantas 6.2 saat. Tidak begitu pantas untuk sebuah SUV, tapi untuk model Porsche Macan base model ni, dia didatangkan dengan enjin 2.0 liter turbo 4 cylinder, yang mana dia boleh produce lebih kurang 265 horsepower dan lebih kurang 400 Newton meters of torque. Tidak begitu besar, tak begitu besar. Tapi untuk Macan S ataupun GTS, didatangkan dengan enjin yang lebih besar lagi, iaitu lebih kurang 2.9 liter twin turbo V6. Tapi berapakah harga dia? Harga dia adalah untuk Porsche Macan starting daripada RM469,000 untuk Macan base ni. Lepas tu dia ada Macan T, Macan S dan paling atas sekali Macan GTS. Memang sangat-sangat jauh lah harga dia, kan. And saya nak korang komen dekat bawah ni, guys, di antara Porsche Macan ataupun Mercedes GLC Coupe 300 ataupun BMW X4 ataupun Land Rover Range Rover Evoque ataupun satu lagi Maserati Grey Cali, mana satu pilihan hati isteri korang? Tak, mana satu pilihan korang lah, kan, untuk business appeal, kan. Sebab tiap-tiap model kereta ni dia ada kelebihan-kelebihan dia sendiri. Porsche Macan daripada segi driving feel, Maserati Grey Cali daripada segi dia punya comfort, Mercedes GLC Coupe pun macam tu, comfort dan dia punya dalam dia memang cantik. BMW pun daripada segi driving, Range Rover Evoque pun ada keunikan dia sendiri, guys. So thank you so much pada Porsche, Sam Dabi, Ara dan Mansara sebab pinjamkan saya kereta ni, and hope korang dapat belajar sesuatu daripada video ni. And if kalau korang dapat belajar sesuatu daripada video ni, saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat bantu saya pula untuk teruskan legasi channel ni dengan dua klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah video ni. So, akhir kata daripada saya, Nas Abdullah, jangan cuba-cuba untuk kahwin lagi. Salam strategi. Fight and conquer. Apa strategi? Mampukah membara when it's time to fight? Mampukah kau marah when it's time to